Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman dan juga Daniel Zombie. Dan hari ini kita akan bermain game GTA Roleplay. Ya, first time kita main roleplay. Sebelum ni kita main mods tapi bukan roleplay. Tapi kali ni kita main roleplay. Jadi hari ini benda pertama yang kita akan buat di dalam GTA Roleplay ni, kita akan mengambil lesen. Okay, sebab zombie kata kalau kita tak ada lesen, kita tak boleh buat kereta. Jadi kita kena ambil lesen. Jadi ini merupakan Daniel Zombie. Jom kita naik kereta dia. Usha dulu. Oh, sorry. Aku dah macam boss dah pula. Aku beli mahal-mahal. Okay guys, jadi ini merupakan Toyota Alphard. Bukan Velfire, tapi Alphard model. Jap, mari kita check ya. Ini model facelift ke pre-facelift? Ini model pre-facelift. Okay, jom kita masuk dalam kereta dia. Seatbelt dah pakai belum? Seatbelt macam nak pakai seatbelt? Kambi. Hah? Tekan B. Tekan B eh. Okay, dah tekan B. Alright. Jadi Zombie, hari ini kau akan bantu aku untuk dapatkan lesen kereta. Kita ambil kereta, kita ambil lesen betul-betul ke atau lesen terbang? Kenapa lesen terbang? Oh, kita kena real lah kan. Kita tak menipu eh. Okay. Dah keluar. Alright. Okay, jadi terima kasih. Macam nak asal tak boleh keluar? Oh, kena buka seatbelt dulu. Oh. Roleplay. Okey, jadi zombie. Oh, Ipoh Mall. Ipoh Mali. Hei, stylo dengan kain play card. Aduh. Okey. RM45 eh? Yeah. So aku nak tekan enter. Yeah. Oh, okey. Welcome to driving school. All citizen of Los Santos must pass their exam before they can drive. Maknanya kita kena ambil lesen baru boleh buat kereta. Okay, kita tekan start. Benar. Jadi question, a pedestrian has do not cross. Okay tak. Dah. Aku pass ke? Wei. Aku pass. Itu buat computer test. Computer test. Belum JPJ lagi. Pergi masuk balik. Oh, okay. Alright. Wuih, adalah driving test. Okay, driving test 120. Tekan eh. Kau nak motor dulu ke kau nak kereta dulu? Aku nak kereta dulu. Oh, cepatlah. CDL bawa taksi. Ambil driving test lah. Okay, guys. Oh, okay. Baca apa yang dia suruh buat. Okay, jadi nampaknya dia macam suruh aku pergi ke depan. Okay. Seatbelt dah pakai belum? Ya Allah, tak pakai seatbelt. Lupa. Okay, seatbelt dipasang. Okay, jangan aku terus ke depan. Jangan full throttle. Dia ada speed limit. Dekat sini speed limit 50. 50 nak, nak lock speed. Bila kau dah cecah dekat limit. Aha. Atau 45 macam tu, kau tekan C. Supaya kau boleh lock speed. Oh, okay. Stop. Okay, aku kena stop. Ada pedestrian katanya. Okay, aku dah berhenti. Jalan. Oi, gila bat. Rasa mengimbau kenangan aku ambil lesen dulu. Kedua-dua dalam keadaan baik. Oh, ini buat highway kan? Buat highway. Highway lain pula ceritanya. Aku try. Oi, laju bang. Apa dia buat laju ni bang? Ikutlah peraturan. Apa ni? Saya ambil lesen ni bang. Jangan macam ni bang. Apa kena prihatin kat saya bang? Bang, aduhai bang. Bang. Aku extra fokus. Jangan ambil lesen secara serenang-wenangnya. Betul. Jangan membahayakan pengguna jalan raya. Betul. Faham. Jangan membahayakan pengguna jalan raya. Jangan bahayakan pengguna jalan raya. Okay. Awak ada nampak pengguna jalan raya ke sekarang? Okay, aku dah sampai. Weh, aku lepas lah weh. Pergi ambil lesen motor pula. Aku lepas lah weh. Tak ada meter, mantap. Mantap, okay. Mantap, tak ada meter. Ini hujan lagi gila, Mat. Tak tahu berapa speed limit. 20 eh. Aku tengok first person mana tahu ada meter kat motor ni. Allah, hampir. Meter pun tak ada. Sekali zombie. Nampak benar mat pit dia tu.
Alright guys, jadi kita dah nak sampai dekat tempat lesen balik. Dan aku rasa kali ni pun aku lepas test JPJ ni. Okay. Yes, lepas tak? Lepas tak? Ya, yeah, aku pas Zubi. Cantik. Bagus, pandai. Bagus, sekarang aku nak bonceng kau. Nak bonceng kau. Kita jadi mak rempit sama-sama. Boleh naik dua orang ke 1-2-5? Okay. Ah. Ui, aku letak kaki kat mana? Angin, tak ada footrest. Oi, jiwa kelajuan guys. Jiwa kelajuan. Jiwa kelajuan. Let's go. Yo, wey. Jarak ke? Stylo. Ui, map dia lain doh dengan GTA biasa. Style. Dia masuk ke dalam ni. Wah, lu macam tu ah. Macam syak oh. Memang. Jom kita merempit. Mat rempit ambil lesen. Wheelie sikit. Tunjukkan kejantanan anda. Wow. Jantanan eh. Weh, Wekang. Belanja. Kau buat apa-apa. Jangan ikut cerita betul. Okay. Name aku letak. Aku tak nak orang tahu aku ni. Cinta wanita. Cinta wanita. Wanita. Okay. Password apa-apa eh? Password bantai eh. Okay. Lepas tu URL of your avatar. Tak perlu. Okay, aku dah create account lah. Dah create account. Kau dah boleh check. So, bila aku notification tu kau buat all. Aku ingat notification. Notification. Off eh? On. On. All news. All news. All news. Okay, dah. So, bila aku tik tadi, kau nampak? Dia keluar. Ada. Ni, mamak ni sebanyak. Aduh, mekanik tak ada. CCD tak ada. Aduh, pukul 11 lah bila nak masuk kerja. Okay. Kau tekan Twitter. Twitter. Let's go. Cinta wanita. Aku suka letak apa cinta wanita. Tak apalah tu. Okey lah tu. Boleh je username. Boleh kan. Ayalah. Okay ni. Cinta wanita. Special sikit. Mana budak baru? Saya datang. Ha. Sekejap. Boleh tukar casing lah. Nak sampai tak? Ya boleh tak? F5. Okay. Boleh F5? Sekejap. Sabar eh. L5. F5. Okay, F5. Pokok, duduk kursi, duduk lantai, sandar, peluk tubuh. Stop beat. Kena tekan eh? Tekan lah. Ayo. Allah. Apa nak jadi budak-budak sekarang ni? Apa nak jadi? Jangan tiru kat rumah eh. Aras siap tulis eh besar-besar. Jangan tiru eh. Macam nak kena. Mana yang tu? Aku. Tak budak baru tu. Budak baru tu ni depan ni. Saya. Tadi ada orang datang tak? Ada orang mana? Ada orang datang sini tak? Kita merah. Tak ada. Bawa macam ni tadi. Engkau pertama yang datang sini. Oh ya, jap. Macam baru datang. Dah datang. Ferrari. Tokan Ferrari. Lawa mat kereta. Pakcik. Datuk. Datuk. Kau pernah main ke? Yelah, aku lah semalam.
Kau bila start main? Aku start main semalam. Lawa flipper. Ha ni kedai 7E je beli. Oh ya. Yeah. Nama apa yang baru main ni? Muhammad Aiman. Muhammad Aiman, nama in-game apa? Nama betul ke nama in-game tadi tu? First soalan tu. In-game. Nama in-game Hafiza. Hafiza. Hafiza baru start asal aku dah dengar tu sekejap. Hishang. Hafizza. Hishang. Dia mak dia kenal aku pula. Hishang. Hishang. Masa macam pernah dengar ya. Hishang kamu. Hishang kamu. Ah, tak ada tak kenal aku ni. Identiti dibongkar. Wow, berapa ni? Ya Allah. 1 2 3 4 5 6. Oi, 2000 eh. Terima kasih banyak. Terima kasih. Datuk ni. Datuk ni. Terima kasih banyak Datuk. Itu orang kampung lu ah. Bukan Datuk. member saya kata ni Datuk. Asal aku dengar suara macam Syafiq Aiman tu. Syafiq Aiman. Hishang. Siapa Syafiq Aiman tu? Ni Syafiq Aiman dah sumpah. Alamak. Jangan aku. Sumpah lah siap. Ini selalu main dengan Syafiq Aiman kan? Siapa tu? Aduh, wah lupa lah. Tak apalah. Syafiq Aiman selalu main dengan kau, aku ingat. Aduh, identiti telah dibongkar kan? Macam mana ni? Sumpah lah, siang Syafiq Aiman bodoh. Aduh, ni first time role play. Ustaz terus masuk sini. Ui, kau tu tak, ui aku tak boleh betul lah cik. Aku tak bunuh siapa ni. First time macam masuk macam yang besar-besar punya kan. Kita tak ada kabel. Kita start small. Aku tengok budak bagai, betul kena suara dia. Macam Syafiq Aiman tau. Aku dah jadi hidung kau setiap hari, betul tak? Kita tak ada kabel kuat, semua macam tu. Itu mampu semua ni eh. Sebab server ni tak ada whitelist apa, senang sikit masuk. Betul. Itulah, yang ni kalau macam nak apply job je whitelist. Ya. Kalau itu ada YouTube buat, buat vlog lah. Buat vlog. You masuk seorang ah? Makin bijak tau. You masuk seorang ah sini? Dengan kawan. Sekali dengan you. You akan lama. Apa? Saya? Ini lagi seorang ah? Dia. Saya kah? Biasa. Ya. Rambut putih banyak tanya. Siapa? You dah pakai songkok. Ni aku. Oh, you lah. Sorry lah. Salah orang. You apa nama? Cibai. Cibai? Ah, cik baik lu. Yes, sir. Saya Syafiq. Oh, Syafiq. Okey. Gua mau bagi you kereta. Sampai sekarang tercari nama aku sebalik. Rada, tahu lah. Tak apa lah. Ipoh Mali ni pun famous. Ipoh Mali. Aku je. Aku orang biasa je. Happy lah. You happy lah. Ha? You nama betul you apa? Mati baik. Makcik bye. Nama betul lah. Okay, nama you betul lah. Saya kasih satu nama Daniel lah. Bawa bagi nama you. Dah ada.
Aiman. Buat apa panggil you Cik Bayi Play sangat. Oh, macam macam dulu. Panggil apa, saya apa nama Daniel sahaja. Kalau apa? Nama samaran, Hafizah? Panggil saya Faiz Salim. Hafizah nama samaran. Nama samaran. Faiz Salim. Nama samaran. Ya, panggil Hafizah. Panggil Hafizah. Panggil Hafizah. Panggil saya Hafizah. Okay. So, nanti kalau... Woi, Espai ya. Woi. Wow, lawa Espai. You say nombor dia orang dulu. Mak, ini Espai Dream ni. You off ah. Tekan new contact, lepas tu name tu letak nama saya je, Miss Baik ke Miss ke. Mi jap eh. So Mi, macam mana je nama dia? MIZ. Bawa number pula. MIZ. MIZ. Sudahkah? Okay dah, lepas tu number. Jangan lupa letak dash eh. Kejap. Okay. Jangan lupa letak dash. Number 610. 610. Okay, lagi. Lepas tu dash 5548. Okay, dah save contact jap. Save contact. Ini siapa ni? Pami ke? Oi, ini budak 12 tahun tu. Jangan bitu. Okay. Apa? Cakap jangan macam pondo, kasih kuat sikit tu. Tengok IG. Alright guys, jadi first time in role play. Best juga experience dia sebab tak pernah jumpa orang lain kan. Kita jumpa orang baru-baru. Adik tak boleh keluar rumah. Tak boleh keluar rumah. Kita jumpa dalam role play. Dalam role play. Okay. Tapi okeylah, tak macam tak semua orang kenal, just orang yang ni je. So for the next video maybe nama mungkin kita akan cuba, lepas ni orang lain tanya, kita just tipu ke apa kan. Tipu je lah. Sebab yang ni first time kan, jadi macam tak tahu. Tapi at least tadi brother tu dah tolong. Okay, dia macam berikan sedikit bantuan. Jadi guys, thank you so much for watching. Kita akan jumpa lagi dalam next roleplay pada next Monday. Bye-bye. Assalamualaikum. Weh, zombie. Teaser nampak video next. Wajah.